Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri, Datuk Seri Mustafa Mohamad dan Tan Sri Mohamad Fatmi Cik Saleh hari ini bersama pemimpin UMNO bahagian Kota Baru turun padang menziarahi beberapa buah rumah. Mustafa dan Ketua UMNO bahagian Kota Baru itu meluangkan masa kira-kira 1 jam mengunjungi kira-kira 8 buah rumah di sekitar kawasan Bunut Payung. Selain bertanya khabar dan beramah mesra, Mustafa juga turut menyampaikan sumbangan kepada keluarga terbabit. Lawatan tersebut adalah bersempena dengan program Sehari Mustafa bersama pemimpin UMNO Kota Baru.